Assalamualaikum. Salam. Saya Rosik dan Bella. Hari ini video kita ditaja oleh SM Food. So hari ni kita nak ajar macam mana nak masak Mandy SM Food, SM Mandy Food rice. Betul. Chicken. Betul. Resepi Mandy Rice Chicken. Rempah Mandy SM Food, beras rempah Mandy SM Food, minyak sapi, ayam, bawang merah, bawang putih, rempah empat sekawan. Nanti Google lah empat sekawan tu yang mana satu. Lepas tu cili kering, tomato, lettuce, lemon, halia. Dan untuk sambal dia pula, kita guna daun paudina, cili padi dan lemon. Masuk je benda ni, rasa dah sama macam... Sama macam kat restoran dan lebih sedap daripada restoran. Lebih sedap lagi. Betul tak tipu? Dan hari ni kita menjemput tetamu yang ditunggu. Mana? Ni tetamu yang paling mahal sekali. Wow, dia masuk. Sebelum dia Puteri Gunung Ledang turun kepada kita. Hari ni, mak saya akan raja macam mana nak masak Mandy Chicken Rice. Dan dia... gunakan SM Food. Aunty akan mengajar kita bahasa Arab. Ana azhabu ila al-madrasah. Ya. Moya mabi. Al-mampus? Al-bila? Al-lusa. Okay. Al-lusa kau mampus. Okay. Kita nak start masak eh. Okay. Tadi kita buat apa ya Aunty Nur Kartini? Oh, kita rebus air tu. Okay. Sementara. Ayam. Kita panaskan minyak dia. Air je. Minyak sikit. Okay. Nak sedap, kita letak apa tu? Minyak. Minyak sapi. Okey, sikit je. Terus ladang. Yang ni kita letak ayam. Ada dulu, air dalam didih. Masuk ke ayam. Ayam ni kita buat macam ni dulu. Kita kelak. Kelakkan dia. Pandai, Rosie. Kita pandai. Kita belajar masa kat Dubai. Hari ni. Kau yang jangan nak panggil mak aku mama pula. Aku tak ingin. Aku panggil aunty ya. Okey, dia ada rempah. Rempah mandi. Arabic tea pun ada. Boleh minum tea. Rempah kapsah. Kapsah rice pun ada. Adani tea pun ada. Tea kita minum lagi. Okey, sekarang kita nak tumis ya. Panas dah. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan bawang besar. Halia, bawang putih, cili kering, rempah 3-4 sekawan masuk sini. Nasi Arab ni kita kena pakai banyak bawang kan. So lagi sedap kalau bawang tu banyak lah. Okay, tolonglah ambil pinggan tu. Boleh. Aunty jangan bagi macam tu. Aunty tu tamu VIP. Aunty sebut, Ana buat. Aunty sebut. Rempah mandi ni masuk berapa? So kita kena tumis. Wow, kau macam gangster. Inilah gangster Arab. Dia wilayah. Tengok. Tofu, tai unta. Sampai dia kuning rosik. Oh, lupa. Masukkan bay leaf. Boleh angkat dah ayam ni dah. Boleh dah. Sebab kita nak angkat. Nak masak lagi. Sangat busy ya nak buat mandi chicken ni. Kan? Angkat ayam yang dah rebus. Dan ada rempah macam, jangan masak sangat lah. Takut nanti bila kita masuk dalam nasi dia jadi macam terlalu itu ayam apa tu dipanggil macam terlalu masak gitu. Dalam ni ada rempah mandi. Kita mandikan ayam. Ada santanan ke? Ada. Kain turun-temurun. Saya ambil kain turun-temurun. Kenapa Mak Zara ada macam ni? Dia tak nak makan kain turun-temurun. Aduh. Curah. Inilah bila anak beranak beraksi ya. Untuk pengetahuan penonton semua, kita nak book Mama Nur Kartini ni dah 3 bulan ya. Sebab dia busy yang Anglo. So hari ni baru ada masa kan, betul? Ini air rebusan ayam. Dan pada masa sama kita ni lah. Kau kalau guna tangan tu? Guna apa? Tak guna ni lah, guna tu. Ayam tu kan panas. Tak apa, kita nak cedera rosi. Ya, Rosie. Kita sayang Rosie. Betul. Diorang ni. Suka puli Rosie. Dapat yang terlalu mengadu kat ini saja ini. Rosie baik sangat. Ya ke? Tapi bukan kita pun yang pun baik. Okey, katanya rempah ni dah ada garam. So, berhati-hati bila nak masukkan garam. Okey, bawang dah masak Rosie. Yes. Lepas tu? Dah kuning. Kuning. Kita masukkan air tadi. Okay. Oh, air rebusan ayam tadi. Air rebusan. Panas ya pada muka ya. Panas sikit.
padang. Nasi Arab lagi kena lebih afdal, lebih belahan. Kalau nampaknya maksubati ya aku. Nampak baik. Ha, eh. Jangan bagi hancur. Biar jari aku hancur tak apa daripada ayam ni ya. Okay. Konsep dia air macam dah mendidih, Rosik. Yes. Kita masukkan. Oh, kita masukkan ayam. Ni. Oh, masukkan beras. Sementara menunggu jari saya masak kita, kita pakai tangan ayam. Eh, tangan ayam. Kita pakai tangan ayam. Walaupun kita berkaki ayam dia tinggal dah. So, Rosie kan mak ayam. Kita pakai tangan. Kita pakai lah. Masak ayam. Dah, masak ayam kelakar. Walaupun kita berkaki ayam, kita guna tangan ayam. Baca doa ke apa? Share sikit doa kalau masak untuk anak-anak. Baca lah alam nasyurah. Oh, nampaknya jari saya makin empuk. Jari ni mana? Tengok rupa ayam ni. Cantik kan? Sangat cantik merah. Tadi rempah Mandy tu dalam dua sudu besar. Betul, apa yang kau cakap? Banyak ya bulu rosik yang belum di-share. Oh, ini bulu-bulu ayam ya? A few minutes later. Dia asal SM Food ni, dia kahwin dengan orang Yamani dan orang tu mak mertua dia lah yang laki dia punya mak ajar dia untuk buat ni, untuk buat ni, turun temurun ni, resipi turun temurun ni. So dia orang pun hasilkan benda ni untuk dikongsi dengan kita semua. Malaysia. Dia nak kita bubuh ni. Kelebihan tadi nak buat semua. Sikit dulu lah. Kita letak sikit dalam ni. Ha, mandi dia kena kala-kala macam ni kan. Try eh. Gula sikit. Kenapa gula? Sedap lah. Orang Arab tak makan gula. Sedap, sedap. Tengok SM Food sangat sedap. Senang dan mudah. Kita pun nak order lah. Tak payah order, kita akan hantar. Tetamu kita VIP kot. Nak berapa? Kita akan hantar. SM Food akan hantar ke tetamu kita. Rumah kita eh. Okey, kita hantar ke rumah sebab sangat mudah untuk masak ke suami tercinta. Of course. Syurgaku. Wow, syurgaku, syurgamu. Kita akan makan dan salam. Nasi salam kepada orang-orang yang salam dulu. Seperti Rosie. Seperti Nur Nabila. Dia talam bermuka. Muka. So kita akan hias sikit. Kita nak hidang ni. Nasi kat tengah, ayam kat tengah. Kita makan 3-4 orang kat tengah lap lah. Ni first time masak nasi atas ni. So I pandai rice cooker je. Hari ni kita bawa otai yang paling lentuk. Masak apa pun air tangan. Air apa tadi? Tangan apa? Tangan ayam. Tangan. Tangan ayam. Mesti tangan lentuk. Ayam dan mak ayam. Lagi kita akan ajar buat sambal. Version Malaysia sikit. Kalau I tak suka sangat lah version Arab. Sebab dia masak. Kalau pakai periuk ni tak payahlah tak hangus kat bawah. Kalau yang periuk hangus kat bawah tu kena kacau. Oh, nampak gayanya nasi ni dah dah kering dan dah nak masak. Wow. Saya tak pernah masak macam ni. First time. Okay, sekarang kita letak ayam. Oh, kita letak ayam tadi? Ni, pengepit. Oh, pengepit sangat comel ayam. Comel, pengepit dia. Ni pengepit Daiso. Beli dah kat Daiso. SM Food. Okay, dah kering air. Perlahankan api, paling perlahan. Tadi medium. Dan kita tutup dengan aluminium foil dan kena gunting. Gunting kan nak? Gunting. Dia buat gitu lah. Gangsta Arab. Wow, dahsyat. Ini gangsta Arab ni. Inilah gangsta Arab sebenarnya. Lambat nak tunggu gunting-gunting. Oh, kena tutup. Sampai bila? Kita tutup. Dah. Oh, nampaknya anak meragui mak masak ya. Kau pernah dengar tak cerita tanggang tu? Aci, Aci pernah dengar tak cerita tanggang? Memang dia. Besi perempuan. Gila, ha. Mak aku cakap dengan aku tanggang. Bagi dia tinggi sikit
sikit daripada api. Kat sini. Gini. Kat ni. Boleh tak kalau kita pakai benda ni? Ni angkat ni. Haa, angkat tu. Mana? Belakang. Gini? Tak, terbalikkan. Yalah, kau memang suka cakap je banyak kat situ. Kita tak nak campur family-family. Family matters. Haa. Okay, sementara kita tunggu nasi betul-betul masak, kita nak buat sambal lah. Sambal untuk makan dengan nasi. Okay. Resipi yang harap memang boleh Google. Ni resipi kita. Ini tak boleh Google. Berapa banyak ni? 5, 10. Sebabkan saya rot kurus, no more Ravina. Aiswam saja. Oh, syat. Cili ni kalau nak makan cili besar pun boleh. Campur dengan cili kecil. So that tak pedas sangat lah. Betul. Tapi kalau orang yang boleh cara, cili. Cili dan 3 biji bawang putih. Garam. Tomato. Tomato kita potong eh. Garam 2 sudu. Macam nak menjual yang aku tengok ni. Gula. Bawang putih. Bawang putih sengit gini. Gula 3. Sudu ajaib kita sengit ya. Gula 4 lah. 5. Lepas tu cuka. Sedikit. Daun tu dekat bawah. Pudina. Tak lah. Campur tu daun pudina kan. Boleh sedap tak? Sikit je lah. Okey. Daun pudina yang dipetik segera daripada ladang. Ladang. Wan, cepat Wan. Ambil. Blend. Okey, kita akan blend. Blend macam tu tau. Jangan berang. Ah, okey. Ha, sebab dia tak kita tak nak dia macam kita tak nak hancur dulu hati tu. Baru tahu ni tips dia. Tips dia supaya kita tak hancur remuk hati tu. Tapi kan kalau macam sambal tu jadi tu. Dia jadi macam tumbuh lah. Faham. Okay. Lepas tu ni nampak. Kita pun celup jari kita tu. Bismillahirrahmanirrahim. Haram tawakkal. Kita aruh api rapi aja. Oh, okey. Barang kerapu kepun je. Sedap tak? Kurang manis. Sedap gila. Dah lah, aku pakai sudu. Air tangan kata ibu air, tu. Air tangan ayam. Kau ni tak percaya air tangan ibu. Air tangan mak ayam. Kau memang lah. Nampak pun dah sedap dah. Menyelerakan. Okey, sementara kita tunggu nasi ni nak masak. Okey, kita nak cerita sikit. Dan ini sangat letup sama sebiji macam Hadramaut. Mak aku suka pergi Hadramaut. Tak dulu kan, kalau kita nak makan makanan Arab ni kita kena pergi ke restoran Arab je. Betul. Kan? Dan kita apa tu kalau restoran yang daripada Hadramaut daripada Yaman tu kita dapati dia punya nasi tu memang sangat-sangat sedap. Betul. Tapi sekarang ni senanglah kalau setakat kita nak makan orang kata tak nak keluar rumah ke apa ke, kita dah boleh buat sendiri dah. Dapat SM food. Dan ini kat Malaysia number 1 lah kan sebab dia memang sama sebiji rasa dia sangat original. Original macam Yaman. Dan mata ni aku berhati sama-sama tengok ni macam Yaman jugalah. Oh, mata hijau mata lah. Original juga. Original juga mata original bukan pakai lens. Jugalah. Kita pakai lofa lens. Oh. Nasi mandi ni boleh pakai ayam, ikan, daging, kambing. Betul. Ikut kesesuaian dekat anak. So, time-time sekarang kan orang malas nak keluar, takutlah virus tu, virus ni. Dah, beli ni, kau masak. Nombor 1. Betul? Buat kat rumah je. Nak tak kita jenguk nasi kita? Tak nak jenguk. Kita cerita lagi. Dia pun ada Arabic tea. Aku suka Arabic tea kan? Of course. Tengok. I pun suka Arabic tea. So, kita minty boleh... Minty ke apa? Buat oh, betul. Ni minty. Minty. Sebab dia cakap buat Arabic tea ni macam table. Lepas tu, masukkan daun pudina. Bila dah tak sabar nak suruh buka benda ni, kita buka je lah. Tengok kan. Okay. Kalau buka, kena buka baik-baik sebab dia wap, dia terkumpul kan. Takut panas? Kalau kita buka macam tu, habis kena tangan nanti. Oh, ya kan. Jadi kita buka, kita biar dia keluarkan dulu. Okay. Pelan-pelan. Tengok nampak tak dia punya wap? Gitu. Wow. Okay, kita keluarkan sikit. Okay. Bau dia sedapnya. A little longer than a few minutes later. Finally, setelah yang itu yang ditunggu-tunggu nampaknya dah tiba. Tak boleh buka macam ni. Dia kena buka macam ni. Kena buka macam tu biar dia keluar dulu. Jangan buka macam ni, terbakar tangan. Kita nak terbakar tangan kita tadi dah lah. Terbakar tangan rosik saja. Tu dia nampak nasinya. So, harus pegang nasi pegang. Boleh. Jangan pegang. Nanti jangan pegang. Saya pegang. Tak sabar nak try.
So saya tak boleh tunggu dia nak adjust sebab duduk. Kau suka bunga kan? Bukan. Dia pandai lah kalau dia harap bagi sambal mok kan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kita rasa sambal dia. Sangat sedap. Rasa macam Hadramaut. Lagi sedap. Okey. Sedapnya. Sangat sedap. Tapi kalau orang yang tak nak masak dalam tu, dia boleh masak dalam rice cooker tak? Boleh tak? Untuk lagi orang yang macam lagi senang kan. Tadi kita tunjuk cara original betul tak? Tengok. Happy lah. Tambah lagi lah. Sebab rasa kan tak makan tadi. Sangat sedap. Resepi daripada SM Food ni dimasak dari air tangan ayam. Air tangan ayam. Sangat sedap eh. Penuh kasih sayang. Sangat sedap. Sedap ya, Ma? Sedap. Kita boleh buat lagi. Nak sambal beli lah. Ada lagi beli. Ni. Nak beli kat mana? Boleh didapati di SM Food Instagram. Boleh beli dengan Rosit tak? Boleh. Dapat diskaun. Beli dengan kita dapat diskaun. Tapi kalau untuk ini, kita akan supply. Bila-bila masa saja setahun. Setahun lah. Sepanjang hayat boleh. Sepanjang hayat daripada Nabi lah. So, jangan lupa try resepi yang sangat mudah ni daripada SM Food. Dan jangan lupa like, share, subscribe YouTube Rosit and Bella. Yes. Dan jangan lupa subscribe YouTube Atisha Han. Dan juga Nur Kartini. Bakal menemui anda soon. Ini akan letup. Okey, tunggu kemunculan. Okey. Dia pun dah ada YouTube. Betul. Kita semua YouTuber. Yes. Bye. Selamat mencuba. Kecil betul sekarang pinggang kau, betul model. Dia perempuan sekarang, badannya mannequin ya. Bukan salam-salam eh. Assalamualaikum. Kom apa? Kom Aina. Aina. Okey. Cuci tangan dulu. Cuci tangan. Okay. Aku dah baru cuci. Perempuan. Dan dulu ni, tak ada siapa sebersih-bersih kecuali Nabila. Lepas tu dia kata boleh bubur sikit. Lepas ni dah lalu. Ni Ma. Tu pun tak jumpa. Tu cari file. Saya jumpa benda lain. Tak cari dengan mata, cari dengan lutut. Memanglah tak jumpa. Aku letak benda tu dalam laki ni memang ada masalah. Kalau kita secari apa, walaupun depan mata, dia orang takkan jumpa. Walaupun depan mata. Apa kau cakap banyak tadi, gangster Dubai? Gangster Dubai lah. Sekarang kau akan panggil SM Food. Okay. Saman kau. Apa gitu? Kau panjang gitu. Sini. Mana boleh? Okay lah. Kau panjang ni. Tapi tak stable lah. Boleh lah. Aku rasa. Sama juga tak balance. Macam kepala otak Nabila. Boleh lah gitu. Kenapa gitu macam pilih? Nak sangat nak pakai yang elok. Tak ada gini. Ladang siapa Rosit? Oh, ladang ni Nabila. Oh, ada ladang ni sekarang. Wow, dia lain macam. Semenjak kita dapat bayar YouTube ni, kita baru beli ladang. Dapat apa? Rasa banyak lah. Duit YouTube. Kita ada ladang lembu juga. Esok, susun Nova akan ambil daripada ladang kita. Oh, ni berapa lama ni? Macam mana nak check? Nak kata mata tu. Lah. Eh, dia dah dulak. Tak usah lah dulak tu. Dulak tu Rosit. Cukit je. Apa timur?
Tak payah. Tengok tak payah. Rosi macam biasa lah. Dia akan posing. Posing lawa. Bajet lawa. Terima kasih. Kita terpaku tengok ni. Usahawan berjaya. Young and glow. Pandai masak. Bukan Yan eh. Young. Young and glow. Pandai masak, cantik, awet muda, metabolism, umur 20-an. Metabolism jangan sebut. Semua. Okay. Yang nombor satu saja jatuh Rosie ke Young and Glow.